فضل الإصلاح بين الناس والعدل بينهم وإعانتهم. كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميق الأذى عن الطريق صدقة. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap persendian manusia wajib bersedekah setiap hari di mana matahari terbit di hari itu. Engkau mendamaikan antara dua orang adalah sedekah. Engkau menolong seseorang untuk menaiki tunggangannya atau mengangkutkan barangnya ke atas tunggangannya adalah sedekah. Kalimat yang baik adalah sedekah. Setiap langkah yang engkau ayunkan menuju sholat adalah sedekah. Engkau menyingkirkan gangguan dari jalan adalah sedekah. Hadis riwayat Bukhari Muslim.